Assalamualaikum. Siapa suka makan tauhu fa? Biasanya kita beli kat pasar malam, tapi hari ini kita nak buat sendiri. Kalau nak menjual, biasanya orang akan kisar kacang soya untuk mendapatkan susu soya. Tapi sebab kita nak makan sendiri, kita beli je susu soya yang dah siap. Kuantiti yang diperlukan adalah 2 liter susu soya dan sepaket sebuk agar-agar jenis seberat 25 gram. Mula-mula masukkan susu soya ke dalam periuk, kemudian kita akan masukkan sebuk agar-agar dan kacau hingga sebati. Kalau ikut resipi tauhu fa sebenar, bahan yang digunakan untuk memekatkan susu soya adalah GDL atau singkatan daripada glucoma delta lactone. Bahan ni boleh dibeli di kedai kek, teman-teman. Kalau beli di Shopee pula, harganya adalah RM3.75 untuk 100 gram. Jadi, lebih jimat kalau kita gunakan GDL berbanding sebuk agar-agar kerana sepaket sebuk agar-agar beratnya 25 gram, harganya mencecah sehingga RM5 jika dibeli di Shopee. Kacau sebuk agar-agar ini sehingga sebati, kemudian hidupkan api dan masak sehingga mendidih. Bila dah mendidih, boleh tutup api dan biarkan bagi sejuk sedikit dan kemudian bolehlah dituang ke dalam bekas. Tauhu fa ni boleh dimakan sama ada suam-suam atau selepas disejukkan di dalam peti sejuk. Teman-teman suka yang mana? Abang suka dimakan bila telah disejukkan di dalam fridge. Cara nak makan adalah dengan tuangkan air gula melaka yang telah disejukkan dan bolehlah kita menikmati tauhu fa ini bersama keluarga. Tauhu fa ni sesuai untuk dihidangkan kepada anak-anak kita ketika minum petang. 2 liter susu soya boleh menghasilkan 10 bekas yang berukuran 250 liter. Maafkan, bukan 250 liter, 250 ml. Terima kasih kerana menonton video ini sehingga habis. Jika suka, tolong tekan butang like. Kita berjumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh my God. Okay, makan.